Assalamualaikum dan hai semua, selamat datang ke podcast SK Jati, iaitu Suara Jati. Nama saya Miss Ain dan saya merupakan moderator anda untuk hari ini. Jadi ini merupakan satu episod uh, ataupun episod yang pertama untuk podcast SK Jati dan mungkin lepas ni kita akan kupaskan banyak lagi isu-isu ataupun topik-topik uh, menarik melalui podcast Suara Jati. Hari ini kita akan bincangkan isu yang agak um, kita kata serius tetapi kita akan bawa ke secara santai iaitu isu buli di sekolah. Dan hari ini saya ditemani oleh dua tetamu istimewa iaitu yang pertama sekali guru bimbingan dan kaunseling SK Jati Puan Hafizah binti Hasan dan juga adik pengawas pembimbing rakan sebaya iaitu adik Muhammad Darwish bin Muhammad Shukri Kamil. Selamat datang ke podcast Suara Jati. Hai Miss Ain. Hai, terima kasih kerana sudi menjemput saya. Okey, baiklah. Uh, jadi, sebelum kita pergi lebih mendalam, kita mulakan dengan soalan yang macam agak santai dulu ya. Okey Darwish, apabila Darwish dengar suara apa perkataan buli apa yang terlintas dalam fikiran Darwish? Bila cakap tentang buli, saya teringat kawan saya pernah mengadu kepada saya yang bahawa dia pernah dibuli. Buli berbun. Eh, ber, uh, berbul. Mm -hmm. Dia mengatakan bahawa dia diejek menggunakan nama bapa, ibu dan anggota keluarganya. Mm -hmm. Jadi uh, lepas Dawish dengar apa yang kawan uh, sampaikan pada Dawish tu apa tindakan Dawish lepas tu Saya melaporkan kepada guru bimbingan kaunseling Mm -hmm, bagus, betul-betul Jadi Puan Hafizah, uh, sebagai guru pembimbingan dan kaunseling Lepas dengar apa yang Darwish cakap tu Apa perasaan Puan Hafizah sendiri? Okey, uh, sebetulnya saya rasa macam uh, sedih jugalah Bila mendengar perkataan bully ni uh, Setiap hari uh, ada sahaja kes yang berkaitan dengan bully Dan uh, menjadi pula sebagai satu stigma uh, Jadi ikutan Uh, kalau di sekolah uh, bully, bully uh, kepada murid, ya, yeah? hmm. okay, uh, ya yeah, itulah. Uh, uh, betul faham. Uh, jadi kita nak katakan sekarang ni dah jadi trending. Uh, ah, yeah, ya, yeah. ya. Trending ya yeah? uh, bully ni uh, setiap hari kita dengar ada kes-kes bully tak kira lah di sekolah rendah ke sekolah menengah uh -uh. dan sekolah uh, uh -huh. Dan uh -huh. even university kan yeah, betul, betul tak? Betul. Jadi sebenarnya apa? Yang dimaksudkan oleh bully ni Sendiri sebenarnya uh, Bully ni uh, Kita boleh bahagikan kepada tiga uh, Pertama bully Dari segi verbal uh, Contohnya ejek kawan Kata kawan uh, Yang kedua bully secara fizikal Contohnya tumbuk kawan Tolak kawan uh, Silang kaki kawan dan yang ketiga ialah uh, bully secara cyber, menulis perkataan-perkataan yang tidak baik untuk kawan dia di media sosial um, dan menyebabkan uh, seseorang yang dibully itu rasa diri mereka rasa macam uh, tidak seronok, uh, sedih. Uh, ya. Yeah. Jadi Darwish antara tiga-tiga jenis bully ni Fizikal ke um, apa verbal ataupun cyber uh, Yang mana Darwish rasa paling ketara sekali Mungkin sendiri alami ataupun yang kita nampak uh, Dengan kawan-kawan kita Bully verbal Contoh, ada contoh-contoh lain Selain Ejek, Ayah ke Apa lagi bully verbal yang kamu pernah nampak? Dia cakap orang tu buruk lah hmm, Betul, fizikal lah Ah, betul lagi buruk ataupun apa-apa berkaitan dengan uh, apa nama kita panggil feature kita kan fizikal kita pernah nampak lah hmm, nampak ya murid-murid SK -murid Jati ya ada berlakunya bully fizikal ataupun bully verbal di sekolah ni uh, okay jadi kadang-kadang uh, kawan-kawan uh, akan cakap alah main-main je gurau-gurau je uh, apa apa pendapat uh, darwish bagi saya kalau saya mendalami kawan saya itu saya mungkin akan sedih dan sakit hati kerana dia orang menganggap hmm. Gurauan itu terlalu terlalu hmm. teruk betul okey mungkin dia orang uh, saja je cakap ala gurau je untuk cover balik apa yang dia orang buat tu betul puan fiza ya apa betul apa? Uh, biasanya uh, yang klien-klien yang datang pada saya ni uh, mereka anggap perkara ni Cuma main-main saja Padahal uh, mereka tidak tahu uh, Yang mengejek uh, apa Mengata uh, Terutama bapa, ibu hmm. Sebenarnya adalah bu Bully secara uh, verbal Mereka hmm. uh, anggap ah, Tak apa, boleh uh, Padahal sebenarnya dia menatangkan uh, Rasa sesuatu yang uh, Tidak uh, Kurang, eh, senang, kurang senang dalam diri Orang yang kena bully tersebut ada pendapat Puan Hafizah sebagai guru bimbingan dan kaunseling lah. Apa sebenarnya kesan jangka panjang Ataupun kesan kepada mangsa-mangsa buli itu sendiri Okey, sekiranya tidak diambil tindakan secara awal uh, Mungkin kemungkinan lah. uh, Mangsa buli ini boleh menjadi kemurungan Ataupun anxiety Takut nak datang sekolah Hmm um, Uh, buat perbuatan yang tidak uh, sebaiknya, contohnya ada juga orang yang kena buli yang saya dapat klien uh, uh, dia um, rasa macam diri dia rasa down sangat, dia rasa tak ada orang yang suka dia, uh, tak ada orang yang boleh ambil peduli pada dia. Uh, bila kita tahu uh, mangsa beradaan seperti ini, kita akan buatlah sesi kaunseling secara individu dan sebagainya lah. So, kesan tu um, kita boleh nampak lah Kalau uh, Darwish sendiri Darwish tengok kawan-kawan yang kena bully Ataupun kita panggil mangsa-mangsa bully Apa kesan kepada kawan-kawan tu? Apa diorang Yalah kesan kepada mereka Mungkin mereka kemurungan rasa sakit hati, sedih Kan? Jadi tak seronok datang sekolah Padahal sekolah ni tempat yang menyeronokkan Jadi bila adanya bully dekat sekolah ...bila adanya buli di sekolah... Uh, ...mungkin mereka akan rasa takut nak datang sekolah... Uh, ...rasa tak seronok... ...jadi benda tu sepatutnya... ...tidak berlaku lagi di sekolah... ...jadi... Um, ...oke okay lah... ...apa kata... ...apa pula pendapat Puan... ...berkenaan cara untuk kita... ...mencegah buli ini daripada terus... ...berterusan? Okey... ...baik... Uh, ...caranya ialah kita... Um, ...masa buli... ...perlu sedar sebenarnya... ...diri mereka telah dibuli bila mereka sedar mereka mesti cari seseorang yang boleh membantu terutamanya kalau di berlaku di sekolah uh, cari lah guru ataupun uh, guru bimbingan dan kaunseling yang boleh memberi uh, pertolongan uh, bukan ya untuk uh, menyelesaikan masalah tapi uh, cari jalan bagaimana jalan A ke jalan B okey dan juga uh, boleh juga uh, minta pertolongan daripada uh, pemimpin rakan sebaya. fungsi pemimpin rakan sebaya ni ialah untuk membantu kawan-kawan sebaya dengan mereka dan seterusnya melaporkan kepada guru bimbingan kaunseling atau pihak yang lebih atas lagi lah. Hmm, betul. Okey, uh, kalau Darwish sendiri okey. Kalau Darwish nampak kawan kena buli uh, macam depan mata, kan? Okay. Apa tindakan uh, Darwish yang akan Darwish buat? saya akan menasihati pembuli itu supaya tidak membuli mangsa itu dan saya akan melaporkannya kepada guru bimbingan kaunseling. Mm -mm, betul? Jadi uh, masa-masa buli ni kadang-kadang dia tak nak keseorangan, dia nak ada orang yang dia boleh di apa yang dia boleh dipercayailah mm. untuk bantu dia. Dalam menjalani hidup hidup kan. Betul tak? Betul. Okey, jadi um pasal okey satu lagi. Kadang-kadang uh, dia tak sedar pun diri dia tu Sebenarnya pembuli dia tak sedar pun dia uh, pem, apa kita panggil apa eh pembuli tanpa sedar. Apakah uh, cara untuk mengelakkan diri daripada menjadi pembuli tanpa sedar? Uh, Puan Fiza. Okey. Um bagi pendapat saya, uh, kita jangan biarkan uh, pembuli ini uh, rasa senang dengan tindakan mereka untuk membuli kita. Uh, kita kena ambil tindakan yang sewajarnya uh, supaya um mereka ini uh, tidak rasa uh, seronok untuk membuli kawan-kawan uh, dengan cara uh, melaporkan kepada uh, yalah yang seperti kita sebut tadi uh, guru bimbingan dan kaunseling sekolah uh, dan seterusnya kita ambil jalan yang uh, betul supaya uh, Tindakan mereka uh, tidak boleh uh, uh, kita ambil serius perkara ini supaya uh, nampak uh, uh, jalan kita untuk membantu uh, mangsa yang dibuli ataupun pembuli ini pun kena sedar uh, sebenarnya tindakan mereka ini tidak betul ataupun salah. Jadi sebenarnya prinsip dia mudah je lah... Kalau kita tak nak orang ejek kita... Kita jangan ejek orang... Ah, Kalau kita ya tak dia nak dia. orang pukul kita... Kita jangan pukul orang... Yeah. Ha, betul kan? Mm -hmm. ha, Okey... Betul lah... Betul lah tu... Jadi... Mm, sebelum kita habiskan podcast kita pada hari ini... Mm -hmm. Saya nak tanyalah... Pesanan ringkas ataupun nasihat... Uh, daripada tetamu-tetamu kita ya... Eh. Jadi kita mulakan dengan Puan Hafizah... Apa nasihat kepada penonton-penonton... Yang menonton podcast kita hari ini? Okey baik saya nasihatkan <coughs> pada mereka yang menjadi mangsa buli uh, awak mesti bertindak cepat jangan biarkan awak dibuli dalam masa jangka lama dan menyebabkan awak rasa uh, tertekan uh, bila tertekan awak rasa anxiety nak datang sekolah bila tak datang sekolah awak juga yang rugi kan okey jadi uh, awak uh, sepatutnya uh, terus melaporkan pada uh, pihak yang lebih Uh, atas di tempat awak yang dibuli, terutama di sekolah supaya benda ini tidak menjadi berleluasa uh, dan jangan anggap perkara yang kecil seperti menginjik uh, <coughs> menyindir kawan uh, menulis perkataan-perkataan yang uh, kurang enak itu sebagai uh, mainan Uh, mainan sebagai kawan-kawan uh, kita gurau-gurauan sebab hmm. benda yang gurauan ni lah yang boleh menjadi perkara yang lebih serius pada masa akan datang ya okey itu saja daripada saya betul tepat sekali uh, nasihat ataupun kata-kata daripada puan Fiza dan darwish pula apa kata-kata ataupun pesanan kepada rakan-rakan ke ataupun sesiapa sahaja yang menonton podcast hari ini saya mohon kepada pembuli-pembuli di luar sana agar tidak menjadi dan memukul orang yang tidak bersalah bagi dia. Saya harap tak ada pembuli-pembuli yang suka mengejek orang, memukul orang. Itu membuatkan masa-masa buli akan menjadi takut ke sekolah, kemurungan, tertekan. Dan itu membuatkan murid-murid takut datang ke sekolah. Hmm, terbaik kata-kata hmm, Darwish ya. Hmm. dengar tu pesanan yang sangat-sangat kita kata tepat dan ullah kepada rakan-rakan uh, SK Jati di luar sana. Jadi terima kasih banyak-banyak Puan Fiza yes, dan juga amal. Darwish kerana sudi berkongsi dan juga kita sudi kita kupaskan isu buli ni ya. Jadi kita akhiri podcast Suara Jati ini dengan satu pesanan penting. Okey, ingat buli itu bukan gurauan. Ia adalah satu masalah yang sangat serius. Jadi kita semua bertanggungjawab untuk menghentikannya. Uh, say no to buli, okey? Jadi semua kita jumpa lagi di episod seterusnya jangan lupa like follow share channel sejati production untuk kita menonton lagi banyak podcast series lepas ini. Jadi sekian saja terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Bye.